yang jam 2.74 tu. Kenal tak dia? Panggil yang 7.4 tu. Hamba keluar barang apa tu? Kasut awam. Tu kasut tu nak pergi mana? Slot jean? Slot jean lah, tembok lagi. Kau nak pergi mana slot jean tu? Standby, boklok lagi apa kaya dah? Tengok IC. IC ada tak? IC tak ada? Ha? Kau unit mana? 74. Kau sebelah apa? 67. Sebelah 67. Intek. Lagi barang apa lagi dah? Juga. Kau nak apa? Ha? CO, CO nama apa? CO. Sekarang? Nama apa CO? Ramizi. CO, CO 74 Ramizi. Tarmizi. Bukan. Siapa tinggal? Cik tak bagi ni eh? Tangkap ni, bawa balik balai ni. Ya, ni tak payah sekolah lagi. Orang suruh duduk rumah merayap. Kalian dekat apa? Duduk dalam rumah ke luar rumah? Habis tu ni dia duduk mana? Duduk luar rumah. Habis salah tak salah? Salah, dah salah. Dah salah. Dah salah. Dah salah. Dah salah. Pi makan tempat lain. Pi makan tempat lain. Oh, dah berita ke makan ni, makan bol lagi. Ni, kesian elok-elok dah. Pi. Tau, makan. Pi. TV kau tau. Pi makan, Pi. Lepas elok-elok dah. Aku faham bahasa. Lepas kau sini. Tau lah, aku pegang. Bangun lah. Nak bangun, sabang. Tak, aku makan, elok. Cakap hormat sikit. Tau, apa aku nak kata. Cakap memang elok. Elok, kerajaan. Kita dah benar ni tak boleh duduk. Makan dia. Kami tak boleh jumpa. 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 Kami tak boleh jumpa
Aduh, zaman dah berubah lah kehempitan hidup. Kita buat mesin duit sendiri. Ya, cara-cara nak buat duit. Ingatlah, tak ada nama duit. Ambil duit RM50 ataupun RM2 ke, RM5 ke, kok pergi sama besar. Duit berapalah kita duit nak guna? Berapa nak guna? Gunting. Pergi sama besar dengan duit yang nak ambil. Gunting tu. Lepas tu, kita ambil kertas ni. Kita bubuh dalam ni. Dalam mesin ni. Dalam mesin ni kita pulas. Pulas bagi dia masuk dalam tu. Dia akan keluar duit balik sana. Sak, mana? Tu dia. Jadi elok. Kita bubuh lagi. Bubuh lagi. Kertas kosong, putih. Gunting banyak-banyak lah nak apa keping. Gunting banyak-banyak apa keping nak ambil. Kita pulas. Dia keluar. Lepas kita bubuh lagi. Dua keping lah. Kita bubuh lagi. Kita pulas. Dia akan keluar lagi. Habis lagi. Potong apa keping adik 50 dek apa kita nak. Dia. Nak mana kita nak guna kita gunting bubuh. Dia. Ini kami buat dek beli ni ya. Jadi ya buang belanja. Tak ya kerja apa dah. Kami sindui. Aduh, tak payah ajar dah. Kita buat mesin duit lah. Hello, assalamualaikum kawan-kawan. Ni teman nak cerita sikit lah. Benda ni baru jadi lagi kat diri teman. Baru sekejap tadi jadi. Kemarin dulu kononnya kabar angin ada perempuan sampai ke batu gajah yang suruh buka seluar tu ya. Udah sampai ke Ipoh yuk hari ni. Perempuan tu udah sampai ke Ipoh. Pagi tadi temannya pun sampah depan rumah ni. Ada sebiji kereta lalu. Kali pertama lalu dia tengok je teman. Teman tengoklah dia. Kali kedua lalu dah berhenti terus depan rumah teman. Lepas tu dia panggil. Teman pun pergilah kot nak tanya jalan ke apa kan. Kali dia kata masuk kereta. Teman pun masuklah kereta. Masuk kereta udah ada pisau dekat handbrake-nya. Yuk. Lepas tu dia kata buka baju. Dia nak tengok kopek. Dia bagi RM70 dengan Maggi sup tulang. Ni bagus sekejap tadi jadi ni. Maknanya kabar angin ni memang betul sungguh lah. Jadi berhati-hati lah orang Ipoh. Ni kejadian ni dekat Taman Sas Libin ni. Jadi teman rasa lepas ni dia ke Meru tak pun ke Cepor. Jadi hati-hati lah orang Ipoh. Ni baru sekejap tadi jadi ni. Depan-depan-depan betul-betul depan pagar rumah teman ni. Teman terus kunci pagar tu nampak. Goyang yuk. Tidaklah jangan jadi sekali lagi. Cukup lah.